Nama saya Muhammad Hakim bin Rasli dan saya berasal daripada Pasir Mas Kelantan dan saya berumur 20 tahun. Saya ni tengah tunggu belajar di Universiti Azhar. Saya syukurlah alhamdulillah kepada Allah Subhanahu taala dan saya tidak percaya jugalah saya ni salah seorang daripada yang terpilih positif COVID-19 lah. Saya kena daripada kawan saya solat di masjid. Masa tu saya ada dengan dia lah, saya keluar dengan dia dan saya kena pun di masjid. Saya mula-mula kena, saya rasa demam, dalam sehari je demam. Lepas tu saya rasa batuk tu lama lah, dalam 2-3 hari, 4 hari batuk saya semua. Lepas tu datangnya deria rasa dan deria bangun tak ada. Lepas tu saya pergi hospital swab test, disahkan positif COVID-19 lah. Dalam family saya seorang. Yang lain alhamdulillah. Masa saya sebelum saya pergi ke hospital tu, semalam malam tu saya call cikgu. Untuk dapatkan produk defense ni saya ambil dah pada malam tu sebelum saya pergi ke hospital. Dan saya amalkan defense ni dalam 3 hari 4 hari terus ada deria rasa. Batuk pun dah tak ada, restung saya pun dah tak ada. Produk defense ni saya sampai sekarang saya amalkan. Saya ambil defense 2 tab masa berbuka dan 2 tab masa sahur. Nasihat saya untuk semua rakyat Malaysia lah, percayalah dengan COVID-19 ni. Sebab COVID-19 ni memang betul-betul bahaya. Kita perlu tingkatkan sistem imun, perlu amalkan suplemen ataupun yang mengandungi vitamin C. Seperti defense ada kandungan vitamin C dan vitamin D, cendawasusu harimau dan buah cam-cam. Alhamdulillah lah, sekarang kita perlu elakkan diri kita daripada berkumpul, elakkan diri kita daripada pergi ke tempat awam.